Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi pada pagi ini kita akan tengok bagaimana kita nak melukis rajah sinar untuk dalam nyata dan dalam ketara. Okey, kalau awak perhatikan yang anak panah ini ialah merupakan Raja rajah sinar. Ha, jadi ini merupakan rajah sinar. Ini pun rajah sinar. Jadi kita nak melukis bagaimana kita nak melukis rajah sinar ini. Okey, kalau awak perhatikan di sini ini adalah objek. Ini adalah objek ikan ini adalah objek. Jadi, daripada permukaan air kepada objek ini, ini yang dikenali sebagai dalam nyata. Okey, ini adalah dalam nyata. Okey, mata awak, awak akan nampak image. Ha, jadi, inilah yang awak nampak ini. Ini adalah image. Jadi, cuba buat ha, lah senang-senang nampak image. Jadi, image ini awak akan nampak ah, biasanya dia akan berdekatan dengan permukaan. Jadi, ini dikenali sebagai dalam tetara. Okey, bagaimana awak dapat imej ha, dengan melalui rajah sinar ini? Okey, lukis sama-sama. Okey, pertama awak kena lukis rajah sinar daripada objek. Okey, lukis sama-sama. Follow cikgu. Okey, jadi awak kena lukis kat sini. Okey, ini nombor satu. Okey, nombor satu. Okey, okay, dah. Okey, tu nombor satu. Follow cikgu eh. Okey, dapat? Kalau dah awak cakap dah ya, eh? okay itu nombor satu, okay, okay nombor dua. Kalau awak perhatikan di sini ialah di sini adalah air, di sini adalah udara. Jadi akan berlaku apa? Di sini akan berlaku pembiasan. Di sini akan berlaku pembiasan. Sebab apa? Daripada air ke udara. Jadi, awak kena lukis apa? Awak kena lukis garis normal. Ha, jadi, ini adalah garis normal. Okay. Kalau awak perhatikan, jadi untuk air ini, dia punya ketempatannya adalah tinggi. Ketempatan optiknya adalah tinggi. Udara adalah ketempatan optiknya adalah rendah. Maka, kalau ikut logik, ha, dia akan pergi lurus. Betul tak? Ha, jadi, arah peramatan gelombang ni, yang kita lukis ni arah peramatan gelombang, dia akan pergi lurus. Tetapi, sekarang akan berlaku pembiasan. Jadi, sekarang ini kalau awak perhatikan di sini, udara cahaya ini bergerak daripada ketempatan tinggi ke tempatan rendah. Jadi, dia akan alia. Dia mendekati ke menjauhi garis normal? Ketempatan tinggi kepada ketempatan rendah. Menjauhi saja. Ya, bagus. Jadi dia akan menjauhi. Nampak ni kat sini? Kat sini sudut dia besar. Ha, jadi sebab itulah kalau awak perhatikan. Nampak kat sini? Tapi cikgu lukis pakai pembaris saja. yang payah awak okay, nampak. Okey ha, nampak? nampak? Dia menjauhi. Ha, sebab ni garis normal. Jadi dia mesti menjauhi garis normal. Sebab daripada ketepatan tinggi kepada ketepatan rendah. Jadi dia ma masuk ke mata awak. Okey. Boleh? Ha, itu nombor nombor tiga. Tetapi aa, awak mengandaikan bahawa okey itu baru nombor satu. Kita buat nombor dua pula pun sama. Okey nombor dua uh, tadi mata depan akan balik balik eko. Okey buat yang sama-sama. Okey nombor satu sini pula. Okey rajah cah cahaya, daripada eko ikan tu sebab dia sebagai objek. Kemudian belah sini kalau awak perhatikan udara sudah daripada kat air sudah masuk ke udara. Jadi, akan berlaku apa? Pembiasan. Ha, dekat sini berlaku pembiasan. Ha, ni nampak ni? Di sini sudah berlaku pembiasan. Sebab apa? Daripada udar, air kepada udara. Tapi ingat, daripada air itu ketepatan tinggi, udara ketepatan rendah, jadi dia akan sepatutnya dia akan jadi macam inilah. Sepatutnya dia akan lurus. Tapi bila berlaku pembiasan, maksudnya uh, arah perambatan gelombang itu akan dibengkokkan. Bengkok ke mana? Sama ada mendekati ataupun menjauhi. Lokman, mendekati ke menjauhi, Lokman? Menjauhi. Haa, ah, menjauhi. Bila menjauhi, maksudnya, ini garis normal. Ah, ha, ini garis normal. Ah, ha, jadi, ini garis normal, dia jauh lah. Kalau mendekati, dia macam tu. Ah, ha, dia masuk kepada mata. Okey. Jadi, masuk ke sini lah. Ah, ha, jadi, mata awak macam ni. Okey. Okey. Masuk kepada mata. Tetapi mata awak ni tengok cahaya tu dalam bentuk garis lurus. Aa, okay? Jadi sebab itulah aa, mata awak, cahaya mata awak. Awak mata ni, otak ni interpret tu cahaya tu garis lurus. Jadi sebab itulah awak akan nampak aa, image yang di atas daripada objek. Jadi objek ni image. Aa, jadi inilah bagaimana awak nak melukis Raja Sina. Jadi kalau uh, image biasanya akan lebih cetek daripada objek. Uh, jadi inilah bagaimana awak nak lukis Raja Sina. Boleh? Boleh? Boleh Aino? Okey. Kita tengok kat sini pula. Ah ha, sekarang ni, bagaimana kita nak lukis Raja Sina tadi? Sekarang daripada duit shilling. Uh, mana duit shilling? Ah uh, ini objek. Ah uh, ini objek. Okey. Uh, ini objek. Sekarang kita nak tengok image. Image itu, bagaimana kita nak tengok image? Okey, pertama lukis sama-sama. Okey, kita ambil satu lagi. Ha, cahaya daripada sini. Okey, eh, dulu dah ke sini. Ha, Okey, ha, ni cahaya. Cahaya ni daripada objek. Okey, itu nombor satu. Okey. Kemudian kalau awak berhati kat sini. Sini udara, eh, sini air. Sini udara. Jadi kat sini akan berlaku apa? kat sini akan berlaku pembiasan. Sebab apa? Ketum, aa, air ketumpatan tinggi, udara ketumpatan rendah. Okey, jadi nak lukis, nak, aa, awak kena lukis garis normal. Aa, lukis garis normal macam ni. Okey. Okey, okay. garis normal kat situ. Azim, ketumpatan tinggi kepada ketumpatan rendah mendekati atau menjauhi garis normal? Menjauhi tu. Ah, jadi sepatutnya ah, sepatutnya dia lurus macam ni sepatutnya. Ah, tapi sekarang berlaku pembiasan. Jadi dia mesti menjauhi garis normal. Ah, daripada sini garis normal nampak ah nampak menjauhi. Ah, tu maksudnya, ni garis normal dia jauh. Ah, jadi ah okay. sebab ini adalah garis yang ini adalah garis normal. Tetapi mata awak Kotak awak interpret cahaya tu lurus. Ha, cahaya yang masuk ke mata awak tu lurus. Jadi, bila awak kena lukis lurus, awak lukis lurus, jadi awak akan dapat image dekat sini. Jadi, ini adalah e-image. Ha, Okey, ini adalah image. Sebab itulah image akan lebih cetek bermalik dengan objek. Okey, boleh faham? Jadi, ini dikenali sebagai dalam ketara. Okay, yang ini dikenali sebagai permukaan kepada objek ini dikenali sebagai dalam nyata. Ah, okay, jadi dalam nyata dengan dalam ketara. Okay, boleh? Boleh Aina? Okey. Sekarang kita tengok yang ke nombor dua pula. Okay, I know baca I know nombor dua. Laka suma, laka raja untuk menunjukkan kedudukan pemerhati dalam udara seperti yang dilihat oleh ikan. Ah, sekarang ni kita pula jadi ikan. Kita nak tengok ni objek. Mata ni sekarang jadi objek. Ikan ni pula jadi dia macam mana dia tengok mata awak? Ah, dah beli ikan. Ah, sama jugaklah. Pertama macam mana? Ha, macam mana agak-agak nak buat ni? Okey, pertama kita ambil satu cahaya daripada mata awak. Okey, masuk kepada okay, nah, ni. Lukis macam ni. Ha, okay, okey. Dah. Ha, okey. Jadi, ini cahaya daripada mata awak. Ha, okey, sebab ikan nak tengok mata awak. Terbalik je sekarang. Okey, jadi sampai sini akan berlaku apa? Di sini akan berlaku pembiasan. Sebab apa? Sebab sini air. Sini adalah udara. Ha, jadi uap air ketempatan tinggi, udara ketempatan rendah. Jadi buat garis normal. Ha, ini adalah garis normal. Okey, ini adalah garis normal. Okey. Daripada ketempatan tinggi kepada ketempatan rendah. Lokman, mendekati ke menjauhi? Sepatutnya cahaya ni akan pergi lurus macam tu. Sekarang berlaku pembiasan. Ketepatan rendah kepada ketepatan tinggi. Mendekati ke menjauhi Luqman. Menjauhi? Mau menjauhi. Mana boleh menjauhi? Eh, ha. mendekati, mendekati. Ha, sebab ketepatan tinggi. Ketepatan rendah kepada ketepatan tinggi. Ha, dia mendekati. Jadi, masuk kat sini. Dia akan pergi lurus macam ni. Ah, ha. cantik, cantik pula. Bagus, man. Jadi, dia akan pergi mendekati sebab ah, mendekati garis normal macam tu. Ah okey. Ah nampak. Ah dia akan mendekati garis normal. Baik. Hmm. Tetapi ikan ni dia memikirkan bahawa seolah-olah mata tu cahaya dia tu sampai garis lurus. Ah jadi kat sini dia dia buat lurus-lurus-lurus macam ni. Ah jadi dia kena nampak mata tu ke atas. Ah, macam tu lah. Hmm. Ha, jadi, ini adalah, ini adalah image. Ha, terbalik pula. Ikan nak tengok mata awak. Ha, jadi, nampak image tu di atas daripada objek. Okey, boleh eh? Ha, itulah contoh bagaimana awak nak lukis dalam nyata dan dalam kotara untuk Raja Sinar. Okey, kita tengok pantulan dalam penuh pula. Okey, seterusnya. Okey, uh, topik baru. Okay, pantulan dalam penuh. Okay, Muaz. Baca Muaz. Apakah dia masukkan sebagai pantulan dalam penuh? itu. Uh, lagi. Uh. Pantulan sinar cahaya di sempadan dua medium apabila sudut tuju air dalam medium yang mempunyai ketepatan optik lebih tinggi adalah lebih besar daripada sudut genting C. Ah, uh. Okay. Okay Tapi awak tak faham benda, kan Siti tak hmm. Sudut renting C Sudut tujuh adalah medium punya kutupatan optik yang lebih tinggi Apabila sudut pembiasan dalam medium optik yang lebih rendah adalah sama 90 darjah Tak apa, cikgu akan cerita awak Memang awak tak akan faham ha, Awak baca memang tak akan faham Okay Pertama, kalau awak perhatikan kerja, kita tengok yang pertama dulu lah. Okay. Udara dengan kaca. Okay. Kaca dengan udara. Okay. Jadi, kaca ni, ketempatannya tinggi, ketempatan optik tinggi, udara ketempatan optiknya adalah rendah. Itu benda yang awak kena tahu. Okey, sekarang ini okey, ini uh, cahaya merambat daripada kaca kat sini. Okey. Kemudian I kat sini, ha mana I? Ha ni. Okey, I kat sini, I adalah sudut 7. Kat sini nilainya adalah 30 darjah. Okey. Sepatutnya dekat sini akan berlaku, dekat sini akan berlaku apa? Akan berlaku Pembiasan. Okey. Berlaku. Sebab apa? Sebab ketempatan optik sudah berubah kat sini adalah udara. Sepatutnya dia macam ada Dia berkelurus. Sekarang ketempatan tinggi kepada ketempatan rendah. Apa akan jadi? Menjauhi ataupun mendekati uh, garis normal. Uh, Irdina Sofia. Aa, ketempatan tinggi kepada ketempatan rendah. Mendekati garis normal atau menjauhi garis normal? Menjauhi. Bagus. Aa, jadi sebab itu cahaya ini dia akan pergi dekat sini. Ha, sebab apa? Sebab dia menjauhi garis normal. Kat mana garis normalnya? Ah ha, ni. Garisan putus-putus ini ini adalah garis garis normal. Okey, nampak ni kan besar sudut kat sini. Sebab itu dia adalah menjauhi garis garis normal. Okey, ni 30. Okey. Kemudian kes yang kedua kita besarkan dia lagi 40. Masuk kat sini, sudut 7 kat sini adalah 40. Ha, 40. Sudut 7 nya i 40. Jadi apakah jadi? Sudut pembiasan lebih besar. Ha, jadi dia lagi besar. Contohnya kat sini. Ha, nampak ni. Ha, lagi besar. Contohnya tadi mungkin ha uh, 50 sekarang dia jadi mungkin jadi 60. Ha, ni. 60. Ha, yang ni ni panggil sebagai sudut biasan. Okay, nampak? Kita besarkan sudut 7. Sudut biasan turut besar. Okey, kemudian kita besarkan lagi kat sini 50. Ha, sudut 7 kat sini 50. Apa akan jadi pada sudut biasan? Ha, sudut biasan sekarang ini sudah dikenali, uh, sudah menjadi macam mana? Nampak ni. Ha, kat sini. Wow, sudut biasanya kat sini. Ha, ni sudut biasanya. Fad, berapa sudut biasa yang kat sini Fad? 90. Bagus. Ah, ha, nampak ni. 90. Jadi ini adalah sudut biasanya 90 sudut biasanya adalah 90 darjah. Kau nampak? Dia dah pergi sana. Jadi ketika ini 50 ini, okey. Jadi 50 ini dikenali sebagai sudut genting. Ah ataupun C. 50 ini dikenali sebagai sudut genting. Ah okey. Jadi sebenarnya sudut genting adalah sudut 7 apabila sudut biasanya adalah 50 darjah. Okay, jadi kita namakan 50 darjah tu sebagai sudut genting. Okey, kemudian kalau kita keskan kat sini, kita besarkan jadi 70 pula. Nampak kat sini 70. Ha ni 70 kat sini. Ha. Adakah cahaya ni akan pergi macam ni? Tidak. Cahaya akan semua dipantulkan. Jadi kat sini, nampak. Ah ha, kat sini semua cahaya dipantulkan. Ha, jadi kat sini semua cahaya dipantulkan. Ha, sebab apa? Sebab dia sudah melebihi sudut genting. Okey, jadi untuk dapatkan pantulan dalam penuh, dekat sini dipanggil sebagai pantulan dalam penuh. Aa, yang kes nombor 4 ni dikenali sebagai pantulan dalam penuh. Apa syarat berlaku pantulan dalam penuh? Yang pertama, sudut tujuh mesti lebih besar daripada sudut genting. Nampak? Tujuh puluh ini I ataupun sudut tujuh. Jadi, sudut tujuh mesti lebih besar daripada sudut genting. Tujuh puluh mesti lebih besar daripada lima puluh. Lima puluh tu sudut genting. Okey, lulus nombor satu. Syarat nombor 2, dia mesti daripada ketumpatan optik tinggi. Betul lah, sini adalah udara, eh sini adalah kaca, sini adalah udara. Nampak? Kaca ketumpatan optiknya tinggi, udara ketumpatan optiknya adalah rendah. Jadi dua syarat. Syarat pertama, sudut 7 mesti besar daripada sudut genting. Syarat kedua, cahaya itu mesti merambat daripada ketumpatan optik tinggi kepada ketumpatan optik rendah. Boleh Irdina? Boleh cikgu. Bagus. Okey, jadi inilah dipanggil sebagai yang kes nombor yang tu dikenali sebagai pantulan dalam penuh. Semua cahaya dipantulkan, tidak mengalami pembiasan. Okey, kita tengok pelangi. Okey, bagaimana pelangi itu boleh wujud? Okey, ha ini sebab wujudnya pantulan dalam penuh. Okey. Tengok ha? Nombor satu. Okey, ini cahaya putih. Ha, ini adalah cahaya putih ataupun cahaya tampak. Okey, nombor satu ya. Cahaya putih memasuki titisan air menjalani pembiasan dan penyerap, penyebaran. Ha, jadi kat sini, kat sini berlaku apa? Pembiasan. Ha, pembiasan. Sebab apa? Ha, sini udara kan? Sini udara, udara ketempatan optiknya rendah. Sini air, air ketempatan optiknya tinggi. Okey, kat sini akan berlaku pembiasan. Jadi, cahaya itu akan diserakkan menjadi tujuh kala. Michael Jackson kena halau balik India Utara. Ah, ha, to seven colours. Ha, warna rainbow kan? Okey, kemudian kalau awak perhatikan kat sini, nombor dua, pantulan dalam penuh berlaku pada permukaan air. Ha, nampak kat sini? Dekat sini, semua berlaku pantulan dalam penuh. Pantulan dalam penuh. Macam mana wujud pantulan dalam penuh? Pertama, awak kena tengok. Air ketempatan optiknya tinggi. Dekat sini, udara. Udara ketempatan optiknya adalah rendah. Ha, jadi, dia penuhlah syarat nombor satu. Daripada ketempatan tinggi kepada ketempatan rendah. Yes, nombor satu. Syarat nombor satu dipenuhi. Okey, kemudian dekat sini. Awak nampak dekat sini. Okey, cikgu lukis ya. Eh? Nampak? Dekat sini, Cahaya merah tu semua dipantulkan. Ha, nampak? Semua dipantulkan. Cahaya kuning dipantulkan, hijau dipantulkan, semua dipantulkan. Ha, jadi dekat sini, semua ni dipantulkan. Jadi dekat sini berlakulah pantulan dalam penuh. Okey. Kemudian dekat sini. Ha, dekat sini berlaku pembiasan ke pantulan dalam penuh? Fahim? Pada kawasan C ni. Pembiasan ke pantulan dalam penuh? Pembiasan ke cikgu? Ah, bagus. Ah, dekat sini adalah berlakunya pembiasan. Tak berlaku pantulan dalam penuh. Pantulan dalam penuh hanya berlaku pada kawasan B sahaja. Nampak dia pantul kan? Ah, jadi B tu ah, dekat sini akan berlaku pembiasan. Sebab itulah awak akan dapat warna red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet. Okay, jadi itulah bagaimana berlakunya pelangi. Tapi ingat pelangi tu hujan. Ha, kan? Hujan tu titisan air lah. Okey. Boleh eh? Kita tengok logam maya. Okey. Bagaimana berlakunya logam maya? Okey. Ainin Sofia. Baca je nombor satu. Ainin. Ha, baca. Nombor satu. Lapisan udara di atas jalan raya adalah lebih panas berbanding dengan lapisan atas. Udara panas mempunyai ketupatan optik lebih kecil. Okey. Ah, jadi, kalau kita tengok kat sini, mana jalan rayanya? Lapisan udara di atas jalan, mana jalan rayanya? Ah, cikgu lukis jalan raya. Okey, yang ini adalah jalan raya. Ah, nampaknya cikgu lukis ni, ini adalah jalan raya. Hmm. Okey, jadi ini adalah jalan jalan raya. Okey, raya. Jadi a lapisan udara yang berdekatan dengan jalan raya itu dia lebih panas ataupun dia hot air. Okey, bila hot air ketumpatan optiknya adalah rendah. Awak ingat ya? Eh? Ha, okey, jadi roh ni ha, kalau cikgu sebut ni ini adalah dia panggil roh. Roh ni adalah simbol untuk ketumpatan. Ha, jadi kalau cikgu sebut roh tu itu adalah untuk ketumpatan. Jadi ketumpatan untuk dekat dengan jalan dia rendah sebab ketumpatan ha, sebab dia panas. Okey, dekat atas ni udara sejuk. Ha, dekat atas lagi jauh daripada jalan tu udara tu sejuk. Okey. Jadi bila udara sejuk, ketumpatan udara adalah Ainin, tinggi ke rendah? Ha, ketempatan udara, kalau sejuk, ketempatan udara tu tinggi ke rendah? Tinggi. Ha, bagus. Walaupun was-was tapi betul je pun buat. Jadi ketempatan kat sini adalah tinggi. Okey, ketempatan udara tu tinggi. Okey, tengoklah nombor satu dah selesai. Boleh faham. Okey, nombor dua cahaya bergerak ke bawah dari ketumpatan optik tinggi ke ketumpatan optik rendah betul lah cahaya ni matahari ha matahari kat sini ha nampak ni matahari jadi matahari ini bergerak daripada ketumpatan optik tinggi ha sebab atas tu udara sejuk ke ketumpatan optik yang lebih rendah sebab ha, ni jalan jadi jalan dia, dia punya panas jadi ketumpatan optiknya adalah rendah Okey. Awak tahu kalau dia ketumpatan ah jap cukup padam tu ah. Boleh awak nampak. Ah, awak kena tahu. Okey. Nombor dua, kalaulah udara ini bergerak daripada ketumpatan optik tinggi kepada ketumpatan optik rendah, dia akan apa? Menjauhi garis normal. Ha, ah, benda ni awak kena tafal ya. Eh. Menjauhi garis normal. Okey, dia akan menjauhi garis normal. Okey, jadi dia akan apabila sudut tuju lebih besar daripada sudut genting, pantulan dalam penuh akan berlaku. Okey, okey ini nombor dua. Nanti cikgu akan ajar awak. Nombor empat, sinar cahaya dibiaskan ke dalam mata pemerhati. Imej awan akan dilihat pada lopak air di jalan raya. Okey, macam ni cikgu ajar awak. Okey. Okey, tengok ha. Contohnya kalau awak nak faham logam maya ni contohnya kalau cikgu lukis pada awan lah. Sekejap cikgu cari permukaan kosong sikit supaya awak nampak. Okey. Sekejap cikgu lukis awan. Not. Okey cikgu lukis awan lah. Eh. Okey kita buat jalan raya. Buat sama-sama dengan cikgu untuk uh, logam maya. Okey. Supaya lebih nampak. Okey ni logam maya eh. Pertama kita buat jalan. Okey, buat sama-sama. Okey, ini adalah jalan raya. Okey, ini adalah jalan raya. Okey. Kemudian ini awak. Okey, awak berdiri dekat sini. Okey. Okey, awak berdiri dekat situ. Kemudian. Uh, ini awan. Okey, ini awan. Okey, ini awan. Okey. Kemudian. Dekat sini udara panas. Uh, ini udara panas. Jadi ketumpatannya adalah rendah. Okey, kemudian atas tu udara kurang panas. Ha, udara kurang panas. Kemudian atas tu lagi udara kurang kurang panas. Ha, sejuk lah maksudnya. Okey, ha, kurang kurang panas. Okey, jadi cahaya daripada mata, aa, Okey, cahaya daripada awan masuk kat sini. Okey, sampai sini berlaku pembiasan. Jadi, bila laku pembiasan, okey, dia akan menjauhi garis normal. Sebab daripada uh, ketepatan rendah, eh, ketepatan tinggi, kepada ketepatan rendah, dia akan menjauhi garis normal. Nampak? Dia akan pergi jauh macam ni. Uh, nampak dia menjauhi garis normal. Okey, kemudian pergi lagi kat sini, menjauhi garis normal. Nampak? Haa, uh, Okey, sampai kat sini. Okey. Ha, ah, nampak? Kat sini berlaku apa? Kat sini berlaku pantulan dalam penuh. bila berlaku pantulan dalam penuh, apa yang berlaku ialah cahaya ini masuk kepada mata awak. Ha, ah, ini mata awak ni. Dia pantulkan kat sini. Ah, tapi awak nampak mata cahaya tu bergerak garis lurus. Jadi, awak akan nampak tompok-tompok awan kat sini. Uh, ini adalah imej awan. Uh, imej awan. Uh, ataupun awak nampak seolah-olah macam lopak air. Uh, sebenarnya, dia adalah imej awan. Uh, ketika ini dikenali lopak air. Awak nampak macam lopak air kat jalan raya tu. Uh, tapi sebenarnya, dia adalah imej awan. Sebab cahaya daripada awan tu dipantul pada mata. Uh, jadi, itulah bagaimana prostat ini yang lopak air ini dikenali sebagai apa? Dikenali sebagai logam mayang. Okey, boleh? Ha, dengan syarat bata, mata tu cahaya daripada awan tu dipantulkan masuk mana mata bawa, Mata awak otak awak mikirkan cahaya tu lurus. Jadi nampaklah macam lopak air. Okey, kita tengok yang kita sambung. Okey, yang ni pula. Okey, periskop. Ah, ha, okey, periskop ni tengok eh. Ha? Supaya awak nampak lagi. Okay. Dekat mana berlaku pantulan dalam penuh? Okay. Untuk periskop ni, awak tengok macam mana. Okay. Periskop ni, apa guna periskop? Digunakan untuk melihat objek di belakang halangan. Aa, jadi, kalau awak tengok sini. Ini sini adalah objek. Ini objek. Aa, ini mata awak lah. Aa, jadi, awak nak tengok pokok katakan. Eh. Contohnya, awak nak tengok apa? Gambar apa? Gambar pokok kat sini. Gambar orang lah boleh lah. Gambar pokok ke tak kisahlah. Jadi, tengok sama-sama ya. Okey, cahaya. Oh, nampak ni. Okey, cahaya daripada objek sampai sini. Mana periskop? Periskop yang mana? Haa, cikgu lukis. Haa, ini. Ini yang warna hijau ni. Ha, ini adalah periskop. Ha, warna hijau ni periskop. Ini adalah dipanggil sebagai kaca. Haa, ni panggil periskop. Haa, nampak ni. Okey. Okey. Ha, okay. dia adalah kaca dalam bentuk segi tiga ataupun dipanggil sebagai prisma. Okey? Prisma. Okey itu adalah prism lah. prisma. Jadi yang hijau ni dia panggil sebagai prisma. Okey. Tengok ha? cahaya daripada objek bila dia jumpa dekat prisma itu apa akan jadi? Dia akan dipantulkan nampak kat sini. Nampak ha, ni kat sini warna hijau. Nah ha, ni ni Ah ha, ini. Kawasan ini, ini dikenali sebagai berlaku apa? Pantulan dalam penuh. Ha, jadi cahaya ni, sebab apa? Sebab kalau awak tengok kat sini, awak tengok lah. Kita besarkan dia. Okey, kau tengok lah. Okey, kalau awak perhatikan kat sini. Okey. Ha ni. Okey, Berapa sudut tujuh kat sini? Ha, ni dia panggil sebagai sudut tujuh. Sudut tujuh. Muas, sudut tujuh berapa sini Muas? 45% eh 45. Bagus. 45 darjah. Darjah 45. Okey. 45 darjah. Sudut genting kaca berapa? Sudut genting kaca adalah Empat puluh dua. Okey, sudut genting kaca adalah empat puluh dua. Sekarang ini adalah empat puluh lima sudah besar daripada empat puluh dua. nampak? Okey, jadi akan berlaku apa, Moaz? Pantulan penuh dalam. Pantulan dalam, dalam penuh. Haa, bagus. Ha, jadi kat sini berlakulah pantulan kawasan ni berlakulah pantulan dalam penuh. Ha, uh, Okey, nampak? Sebab apa? Sudut tujuhnya lebih besar pada sudut genting. Cikgu macam mana cikgu tahu sudut sudut genting ni 42? Ha, nampak? Dia bagi kaca. Kaca memang 42. Uh, Okey, nampak? Kaca memang 42. Jadi, semua cahaya akan dipantulkan. Okey, jadi kat sini pun uh, berlaku pantulan dalam penuh. Nampak? Jadi pantulan dalam penuh masuk pada mata awak. Ha, jadi kat sini berapa kali ber ha, lagi kat sini berlakulah pantulan dalam penuh. Nampak ni? Ha, ni dia panggil pembelaku pantulan dalam penuh. Ha, jadi kat sini berlaku dua kali pantulan dalam penuh untuk prisma. Prisma tu kaca lah dalam bentuk CD3 dia panggil sebagai prisma. Okay, jadi banyaklah cahaya tu bukan satu ya. Cahaya tu banyak daripada objek. Contoh kat sini ada di sini nampak ha, sampai sini berlaku apa pantulan dalam penuh pantulkan semua sampai sini cahaya pun dipantulkan masuk pada mata awak ha, nampak ha, jadi kat sini masuk ha, jadi berlaku pantulan dalam penuh berlaku pantulan dalam penuh kat mana berlaku kat mana kat sini dengan dekat sini Berlaku pantulan dalam penuh okey ataupun gentian optik ah ha, gentian optik ni dekat mana nak buat awak nak tengok unify kan ha, data tu syarat cahaya tu dia membawa data menggunakan fiber ataupun gentian optik pun sama. Jadi kat mana berlaku uh, pantulan dalam penuh? Nampak ni? Ini cahaya ni. Nampak? Ha, uh, sini. Uh, jadi kat sini lah berlaku pantulan dalam penuh. Uh, pantulan dalam penuh berlaku syarat pertama. Ketempatan kat sini kena tinggi. Kat sini ketempatan kat luar ni Ha, kat sini adalah ketepatan ni kena adalah rendah. Ha, barulah boleh berlaku pantulan dalam penuh. Okey. Ha, jadi, apa itu? Ha, Okey. Ataupun yang ketiga ni apa ni? Pemantul jalan raya. Ha, awak nampak kan jalan raya tu? Kan bila lok, ha, lampu tu suluh ha, pemantul ataupun reflektor tu, dia boleh... Ha, cahaya tu boleh pantul balik. Ha, pun berlaku pantulan dalam penuh. Kat mana berlaku pantulan dalam penuh? Macam cikgu ajar awak. Ha, dekat sini lah berlaku pantulan dalam penuh. Ni. Okey, nampak eh? Okey, awak tengok. Sini kutupatannya tinggi. Ha, yang kuning tu, sini kutupatan uh, udara kan? Kutupatannya adalah rendah. Jadi, cahaya ni masuk kat sini. Contohlah, cahaya. Ha, ke sini, cahaya. Cahaya lampu lah kan? Ha, cahaya lampu. Bila dia kena dekat sini, dia berlaku kat sini berlaku apa? Pantulan Pantulan dalam penuh. Sebab apa berlaku pantulan dalam penuh? Kat sini, ketempatan rendah. Kat dalam, ketempatan tinggi. Ha, jadi, kat sini semua dipantulkan. Ha, nampak ni? Dipantulkan. Ha, jadi, berarti dia berlaku pantulan dalam penuh. Ha, pun sama, kes yang pertama. Jadi, semua cahaya tu dipantulkan dengan menggunakan konsep pantulan dalam penuh. Boleh? Boleh? Ha, Okey. Kita tengok soalan. Okey, kita tengok soalan. Okey. Nombor satu. Okey, antara berikut yang manakah merupakan sudut genting kaca? Terangkan jawapan anda. Okey, kita ada A, B, C, D. Ha, cuba agak-agak fikir. Mana yang su sudut genting antara A, B, C, D, E? Ha, Okey, mana agak-agak? F, G, H, I, J. Ha. Ifat. Mana sudut geometri ifad? Nak juga sebut dah. D. Ha? D. D. D gitu. Ah, ha D. Okey, ini jawapan ifad. Cikgu pun tak tahu, mana cikgu tahu. Sebab tu cikgu tanya awak. Azim? Jim. Ah uh, A cikgu. Okey, ini Azim. Cikgu tulis je. Ya. Muaz? F cikgu. F. Okey, ini jawapan Muaz. Okey. Fahim? G cikgu. G. Oh ni ni siapa ni? Jawapan apa? Hazim ya? Ha, ah, Fahim ya, Fahim. Oh lagi uh, satu. Fahim cikgu. Okey, lagi seorang. Ainin. Nin. Hmm, tak tahulah Ainin. Apa jawapan Nin? Antara sampai J tu. Ha? Apa dia? Hmm. C. C. Tak, tak hmm. apa, Ainin. Okey, kita tengok. Ha? Okey, apa maksud sudut genting? Sudut genting ialah sudut tuju. Ha, nah, sudut genting ni adalah sudut tuju. Apabila sudut biasan 90 darjah. Ha, apabila sudut biasan 90 darjah. Jadi awak fikir balik kat mana sudut biasan dia? Ha, jadi kat sini nampak ni. Kat sini adalah sudut biasanya adalah 90 darjah. Betul tak? Jadi F ini ialah sudut biasan. Eh no, I ni adalah sudut biasan 90 darjah. Jadi F ini dikenali sebagai sudut genting. Jadi betul lah. Muaz jawapan Muaz adalah betul. Bagus Muaz muas ialah bagus. Jadi sudut tuju ialah eh sudut genting ialah sudut tuju apabila sudut biasanya adalah 90 darjah. Okey, boleh? Boleh faham? Boleh cikgu, boleh. Ah, okey itulah dia. Okey, dia kena tengok sudut biasa dekat mana yang 90 darjah itu. Okey, jadi itulah nombor satu. Okey, nombor dua. Kita tengok eh kan? nombor dua. Cuba nak habiskan sikit eh. Okey. Raja, ha, lukis sama-sama. Okey, anak cikgu. Okey, raja menunjukkan alur cahaya memasuki prisma. Mana prisma? Ah ha, yang yang Ha ni prisma lah ni. Ha ni prisma. Prisma tu kaca eh daripada benda kaca. Ha ni prisma. Okay. ini adalah prisma. Okey, ini adalah prisma. Sudut ketinggian prisma adalah 42.2. Okey, dia dia nyatakan dalam soalan. Okey kira indeks biasan. Ha, macam mana nak dapat indeks biasan? Agak-agak. Nak kira indeks biasan macam mana? Okey, jadi N sama dengan 1 per sin C. Ha, C. Jadi N tu, N tu apa? N tu adalah indeks biasan. Ha, soalan dia nak cari indeks biasan tu N lah. Okey, jadi 1 per C. C tu apa? C tu adalah sudut genting. 42.2. 42.2. Ha, 42 ha berapa, berapa, nilai N? Ha, cikgu bagi awak 2 minit. Cuba awak buat sekarang. Berapa sudut genting kat situ? Eh, bukan indeks sudut genting. Berapa indeks biasa? Okay, Ifah. Berapa Ifah? Satu poin empat lapan, cikgu. Satu poin empat lapan. Cikgu betul eh. Cikgu pun tak ada jawapan ni. Satu poin empat lapan. Jadi, indeks yang kat sini adalah satu poin empat lapan. Okey. Boleh eh? Itulah bagaimana awak nak dapat indeks biasa. Okey. Sekarang ni kita nak lukis uh, yang pertama. Okey. Kita nak lukis yang ni pula. Lukis alur cahaya. Mana alur cahaya? Ah ha, Ni. Ni alur cahaya. macam uh, Bagaimana kita nak lukis alur cahaya? Okey. Jadi lukis sama-sama dengan cikgu. Okey. Kita cikgu buat pen, pen, hijau lah kat sini. Okey. Ha, jadi dari sini. Okey nampak eh follow cikgu eh. Okey dari sini. Okey. Jadi dia, bila dia garis normal nampak dia, dia, akan pergi lurus kat sini. Nampak dia akan pergi lurus kat sini. Okey dekat sini kalau awak perhatikan dia sini. Uh, awak kena buat garis normal. Ha, nampak ni? Ini adalah garis normal. Ini ha, garis normal. Okey. Cikgu buat pen-pen lain lah. Sebelum And then padam Okay Jadi kat sini awak kena buat garis normal Nampak ni Ha ni Ini adalah garis Normal Okay itu adalah garis normal Okay kat sini agak-agak berapa sudut kat sini ha, Nampak ni Allah cikgu sebut pula kat sini Dia punya sudutnya adalah 42 42 42 sudah lebih besar daripada 42.2 Jadi, apa akan berlaku? Cahaya ini akan dipantulkan Nampak kat sini? Nampak kat sini? Cahaya pun hijau lah Kat sini Cahaya kat sini akan dipantulkan Nampak kat sini? Ha, sebab apa? 45 lebih besar daripada 42 Jadi, kat sini berlaku pantulan dalam Pantulan dalam apa? Kat sini berlaku pantulan dalam penuh. Okey. Hmm. Okay. Okay, sampai sini agak-agak. Mana garis normal? Uh, garis normal uh, macam mana? Uh, garis normal macam ni. Uh, tapi kalau awak tengok kat sini, sini berapa sudut dia? Ni. Yang cikgu lorik ni. Muaz, berapa sudut itu Muaz? 45 itu. Bagus. Dekat sini 45 nampak? 45 darjah lebih besar daripada 42 akan berlaku apa? Akan berlaku pantulan dalam penuh. Ha, jadi kat sini ada sama pantulan dalam penuh. Ha, macam lah. Akan pergi lurus hmm. macam tu. Ha, okay. Ha, jadi inilah rajak sinar. Okay. Hmm. Okay. Jadi kat sini berlaku dua kali pantulan dalam penuh. Okay. Ha, okay. Kat sini pun berlaku pantulan dalam penuh ha, jadi ha, jadi ini ini dikenali sebagai Raja alau Cahaya okey jadi itu saja untuk hari ini jadi uh...